sembah kepala dengan pencemoohan, adakah itu bermaksud counter attack ataupun just revenge? Yang pertama diserang lebih dahulu. Bila diserang asalnya defend, keduanya ada counter attack. Tetapi masih sama. Jangan melampaui batas. Oleh itu kalau berperang, muka tetap mukanya muka yang anda asli lah, yang ori, bukan muka yang geram. Utari mana gitu. Mana hidungnya, aku kerat hidungnya dahulu. Bila anda tangkap musuh anda pun kemudian gunting telinganya sebelah, kemudian anda keringkan dan anda letak barangkali di rumah. Inilah kenang-kenangan telinga musuh aku. Jangan begitu. Jangan melampaui batas. Itu counter attack. Tapi sekali lagi tetap ada takwa di situ. Jangan memperturutkan hawa nafsu atau balas dendam. Biasanya kalau balas dendam tu akan lebih. Biasanya begitu. Kalau orang buat satu, mungkin dia akan membalas buat dua. Kenapa begitu? Kerana itu hawa nafsu. Maka kena geram, kena didorong oleh hawa nafsu. Tentera Islam mesti yang pertama dididik dahulu, dita'lim. Ta'limnya bersihkan luar dan dalam, terutamanya dalamannya. Ada, walaupun ini ayat ini kepada Nabi, tetapi sebenarnya untuk umatnya. Dalam surah Al-Muddathir, surah 74 itu ada beberapa pengajarannya dari Allah kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Ayat ketiga apa? Wa rabbaka fakabbir. Ayat yang keempat, wa thiyabaka fatahhir. Yang kelima, warrujza fahjur. Yang keenam, wala tamnu tastakthir. Yang ketujuh, wali rabbika fasbir. Itu ada di situ, ada adab-adab yang diletakkan oleh Allah kepada Rasul. Di antaranya apa tadi? Wa thiyabaka fatahhir. Dan pakaianmu hendaknya kamu bersihkan. Kata para ahli tafsir, pakaian di sini yang pertama ialah dalaman, jiwa, hati. Maka disebut tazkiyatun nafs. Itu yang pertama dan utama. Tiap-tiap umat Islam, terutamanya tentera umat Islam, mesti mentazkiyah. They have to purify themselves. Okay? Tazkiyatun nafs itu yang didahulukan, supaya tadi ketika berperang pun tidak didorong oleh hawa nafsu atau balas dendam. Pure sudah, semata-mata kerana Allah, demi untuk menjaga agama Allah dan untuk menegakkan kalimah Allah. Nah, di sini sistem ini yang ditetapkan oleh Allah di zaman kita ini barangkali minta paham mungkin tidak ada. Demikian juga saya ingin relatekan, bukan hanya sebenarnya mungkin tidak hanya tentera dalam konteks tentera yang bersenjata dengan senjata konvensional, tapi kita sebagai da'i, ayat ini merujuk kepada pendakwah. Atau anda barangkali minta maaf yang mungkin aktif di organisasi, aktif di mana-mana parti politik, apapun juga asasnya ketakwaan. Maka kalau asasnya takwa, subhanallahil karim, akan berbeza nanti implikasinya daripada orang yang balas dendam. Taib, itu dalaman dahulu, tazkiyatun nafs. Kemudian yang keduanya luaran. Nah, first impression manusia akan terlihat apa? Dalam hati ke ataupun pakaiannya? Pakaian. Maka pakaian kamu hendaknya bersihkan, kemas, bukan mahal. Mungkin pakaiannya beli di pasar malam, di bandel, reject shop, doesn't matter. Yang penting nampak kemas, bersih, rapi. Itu sebab orang first impression akan nampak. Coba kalau seorang dai pakaiannya, oke, dia kusut, kotor, banyak lukisan, kena terlalu banyak barangkali peluh segala macam, ya macam pulau itu pulau ini banyak lah. Nah, baunya antara dia dengan kambing mungkin 5x7, orang akan lari. Kan akan lari sebab di sini tengok sunnah Nabawiyah dalam kitab Riyadhus Shalihin bab pakaian. Bagaimana pakaian Nabi? Kemas sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anda bacalah dalam kitab Riyadhus Shalihin. Itu wa thiyabaka, asal kalimat thiyabun itu pakaian kan? Fatahhir. Taharatul
taharatul qalbi dan taharatul jasad. Dua-duanya bersih luar dan dalam. Anda boleh bacalah ayat-ayat tersebut itu tadi sebagai panduan dari Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian wa rabbaka fakabbir, dan Rabbmu agungkan. Tujuan tadi berdakwah, tujuan berperang untuk apa? Untuk mengagungkan Allah, supaya tidak ada Tuhan yang disembah di atas muka bumi ini melainkan Allah. Tidak ada sistem kehidupan yang akan dijalankan oleh manusia melainkan sistem Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu tidak wa rabbaka fakabbir bukan hanya sekedar takbir, bukan hanya sekedar itu. Kalau sekedar takbir, ya mungkin nanti tangan panjang sebelah. Oke. Apa-apa saja takbir. Kadang-kadang mengakhiri majlis ilmu pun dengan takbir. Salah. Mengakhiri majlis ilmu dengan tasbih kifarah. Ini habis saja majlis ilmu takbir. Apa? Tidak semua dalam konteks takbir. Kata Nabi, kalau kita berjalan, bila kamu naik berjalan tu kan bertakbir, bila turun bertasbih. Ini semua takbir belaka. Bangun tidur pun terus takbir. Tak ada doanya khusus bangun tidur. Okey. Tolonglah jadi ya. Jangan serba takbir ya. Tahmid, tahlil, takbir semuanya ada. Kembali lagi di sini tadi wa rabbaka fakabbir, niatnya adalah untuk mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Balik pada surah Al-Baqarah, wa'lamu wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Kalau kita orang Islam ingin mendapat ma'iyatullah, nasrun minallah, maka asaskan di atas takwa. Niatnya juga tadi untuk menegakkan kalimatullah. Saya selalu merujuk pada surah 47 ayat yang ke-7. Surah yang ke-47 ayat yang ke-7. Firman Allah apa di situ? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Janji Allah tu, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu menolong Allah, menolong agama Allah, menegakkan agama Allah, pasti niscaya Allah akan menolong kamu dan meneguhkan kekuasaan kamu di atas muka bumi. Kepada mereka yang baru dibagi karunia nikmat oleh Allah kuasa ni, terutama yang di Selangor umpamanya, nasihati saudara kita, asaskan di atas ketakwaan. Bila diasaskan di atas ketakwaan, Allah akan memberkatinya. Maka di sini penampilan orang yang bertakwa bagaimana? Dalam semua urusannya. Sebab politik bahagian daripada agama Islam. Jadilah politician seperti mana Rasulullah. Rasulullah kan seorang politician, dia yang unggul, yang ulung. Dan kita diperintah untuk berta'assi. Ta'assi itu maknanya menjadikan Nabi sebagai uswah, suri tauladan. Anda seorang politician? Yes. Kalau yes, coba anda lihat bagaimana Rasulullah kepribadiannya sebagai seorang politician. Baik. Anda sebagai ketua cawangan ada di sini? Bagaimana menjadi ketua cawangan yang bertakwa? Anda tak ada cawangan? Okey, cari cawangan yang lain. Fa'ala kulli hal ketakwaan. Baik. Innallaha ma'al muttaqin.